مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. So, buat sungguh-sungguh. Bismillahirrahmanirrahim. Ni sebelum saya mulakan hari ni, saya nak tanya pelajaran hari Rabb, hari Selasa kemarin, apa yang awak ingat last sekali? Sebab dia akan sambung kepada pelajaran hari ini, ketika Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan keadaan orang-orang yang tak mempercayai hari kebangkitan. Orang-orang kafir ni dia tak percaya. Dia tak percaya adanya hari kiamat, dia tak percayanya mati hidup lagi. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Taala bawa dia ke depan pintu neraka, and then ketika depan pintu neraka dia dihina, dia kalau bahasa Terengganu dia dinganji depan pintu neraka. Alaisa hadza bil haqq, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Malaikat kata, dulu tak ada ke yang datang bagi tahu pasal hari ni? Tak ada ke orang yang datang kepada engkau cerita tentang hari kiamat, tentang ni? Maka jawapan orang-orang kafir cuma satu je, qalu bala. Dia akan mengaku kesalahan dia. Jadi daripada cerita ni, apakah pelajaran yang kita ambil? Jadi dari dua ayat tadi, surah Al-Ahqaf ayat 3 terayat akhir tu, Allah Subhanahu Wa Taala nak ceritakan kepada kita bahawasanya kita hidup dekat dunia ni, masa tak boleh nak ulang lagi dah. Tu satu. Okey. Yang kedua, berkenaan dengan kata-kata sindiran-sindiran pada malaikat. Ketika malaikat dah duduk depan pintu neraka, orang-orang kafir dah nak masuk neraka, so malaikat kata, dulu tak ada ke orang bagi tahu masuk Islam? Orang tak bagi tahu, tak ada orang jumpa ke? Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, dia membacakan firman-firman Allah kepadamu. Wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza, dia ceritakan tentang mengingatkan kau tentang hari ini. Maka orang kafir kata ya. Maksudnya apa? Daripada sini ulama mengatakan bahawasanya ini adalah balasan kepada orang-orang yang bila diberi nasihat dia tak nak dengar. Dia akan dapat apa? Dia akan dapat penyesalan. Bilakah dia akan menyesal? Dia akan menyesal pada waktunya. Orang kafir dia akan menyesal dengan kerasnya batu kepala dia ni. Dia tak nak masuk Islam ni. Ketika dia dah berada di akhirat, bila dah betul-betul musibah ada depan mata dia, dia tak boleh nak buat apa dah. Begitu juga dalam kehidupan kita sehari-hari. Bila ada orang nasihat kepada kita, kita tak nak dengar, suatu hari nanti percayalah, kita akan kena batunya. Maka bila benda ni terjadi, maka Allah Subhanahu Wa Taala ajarkan kepada kita, so macam mana langkah kita nak biar kita tak ikut perangai orang-orang kafir ni. Maka ayat yang terakhir Allah berfirman macam mana? Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir, bersabarlah engkau wahai Muhammad. Bersabarlah. Jangan tawajuh kepada dunia. Jangan tawajuh kepada masalah-masalah yang datang kepadamu dalam kehidupanmu. Sebab orang-orang yang tak sabar, orang-orang yang tak nak beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tak nak ikut nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya dia ni akan menjadi bulian para malaikat. Malaikat mengatakan, alaisa hadza bil haqq, bukankah ini satu kebenaran? Semua cacian-cacian ini malaikat siapkan untuk orang yang tak bersedia untuk sabar di dunia. Maka oleh itu, kita hidup sekali di dunia ni, kita usahakan untuk sabar. Okey. Jadi kenapa orang-orang kafir ni dia dapat macam tu? Sebab dia tak sabar. Dia tak sabar dengan diri dia. Dia nak bagi dia hidup enjoy lah, apalah. Dia tak boleh nak sabar. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, fasbir, bersabarlah. Maka bila kita dengar perkataan sabar,
maka hati kita akan rasa satu beban yang sangat luar biasa, betul. Yang tu saya kata Irfan sabar bila Irfan dengar perkataan sabar daripada saya tu, Irfan rasa berat. Tentu suruh sabar Ustaz. Sampai bila saya nak bersabar? Saya dah tak kuat dah nak sabar. Maka Allah Subhanahu Wa Taala beri nasihat selepas tu. Ka'annahum yauma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Dunia tu sekejap ni. Tak lama pun. Dunia ni tak lama. Kenapa kita tak boleh nak bersabar? Nanti ketika orang-orang kafir, dia dah tengok dah azab tu depan mata dia, maka apa yang akan dia katakan? Lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Rupa-rupanya dunia tu sekejap je. Lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Sekejap je daripada siang hari, tak sampai setengah hari. Rasa hidup dekat dunia ni sekejap je, cuma beberapa saat saja, beberapa detik saja. Ini kata orang-orang kafir. Orang-orang kafir ni, dia ni tak pernah rasakan kenikmatan. Dia tak pernah rasa ketenangan dalam kehidupan di dunia ni. Itu pun dia kata dunia ni sekejap. Faham? Dia yang tak pernah rasa kenikmatan dalam dunia ni, dia kata benda tu sekejap. Apatah lagi orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan ke dalam diri dia, hati dia, untuk dia dapat rasakan kenikmatan hidup di dunia ni, dengan dia dapat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan dia dapat zikrullah. Orang tu, orang ni normal manusia, kata Al-Imam Al-Ghazali, kalau dia hidup kat dunia ni tak selesa, tak rasa nyaman, maka rasa sekejap je dunia ni. Faham? Kalau orang iman, dia dapat rasa kenyamanan hidup di dunia ni dengan indah, dengan zikrullah. Jadi orang-orang kafir yang dia ni tak pernah rasa kenikmatan hidup dalam dunia ni, dia rasa dunia ni sekejap. Faham? Jadi macam ni lah contoh dia. Sesuatu perkara yang kita tak selesa, yang kita tak rasa nyaman, waktu yang lama, waktu yang sekejap pun kita akan jadi rasa lama. Betul? Contoh Nazmi suruh tunggu saya. Amalan tunggu tu kan biasanya tak nyaman bagi kita kena tunggu orang, betul? Walaupun waktu tu sekejap, kita akan rasa sangat lama, betul? Sebab kita rasa tak selesa, kita rasa tak nyaman menunggu orang. Orang kafir ni, yang dia tak selesa hidup kat dunia ni, dia rasa sekejap. Apa lagi yang rasa nikmat? Faham? Ada yang faham? Nazmi faham? Jadi nak katanya dekat sini ni, dunia ni tak lama, sekejap je. Kenapa kita tak boleh nak bersabar? Jadi dunia ni sekejap sahaja, 50 tahun, 60 tahun, kalau dikira dari umur kita hidup. Sekarang umur dah 20, ada yang 30, ada yang 40, 50, tak ada lagi. Tu 30, paling 30 tahun lagi. Tu pun kalau cukup. Apa lagi sekarang ni, musim-musim mati muda. Ramai kita tengok orang mati muda. Kata guru saya, Syekh Huzairan rahimahullah ta'ala, dia mengatakan bahawasanya kita hidup di dunia ni, amal agama, kita nak taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni tak lama pun. Sampai kita mati je. Lepas kita mati dah tak payah amal agama. Kalau kita mati tu esok, bermakna satu hari je kita amal agama. Betul? Kalau kita mati malam lagi, tinggal setengah hari je. Kalau kita mati pukul 12 nanti, berarti berapa jam je kita amal agama. Jadi amal agama, taat kepada perintah Allah, bersabar dengan perintah Allah yang Allah berikan kepada kita ni sebenarnya tak lama pun.
sampai kita mati saja. Jadi kita jangan sampai kita kalah dengan kita punya hawa nafsu, sampai kita mengatakan tak sampai seru lah ustaz. Na'udzubillah min zalik. Maka bersabarlah, bersabarlah. Sebab apa kita kena bersabar? Sebab nanti para malaikat yang menunggu kita, menunggu orang beriman di pintu syurga, mereka akan melaungkan salamun alaikum bima sabartum. Selamat kepada kamu semua dengan sebab kesabaran kamu. Jadi malaikat tak kata salamun alaikum bima akaltum, selamat kepada anda sebab anda di dunia banyak makan. Malaikat tak kata salamun alaikum bima nimtum, selamat kepada anda sebab anda banyak tidur. Tak ada. Tapi malaikat mengatakan salamun alaikum bima sabartum, selamatlah kepada anda sebab anda telah sabar ketika kehidupan di dunia. Maka orang yang mereka ni bangga masuk syurga adalah orang-orang yang dia ini dekat dunia ni dia susah payah. Dia perah dia punya peluh dia, habiskan tenaga dia, harta dia demi untuk mencari redha Tuhan dia, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bagaimana kita belajar sabar hidup di dunia. Okey? Boleh? Sabar jadi kita sebut sabar. Sabar tu apa sebenarnya? Hari-hari kita sebut sabar. Apa tu sabar? Maka Al-Imam Al-Ghazali beliau mengatakan di dalam kitab Ihya bahawasanya manusia ni dia akan selalu di-guide oleh dua makhluk. Setiap waktu 24 jam akan ada makhluk yang guide dia. Kanan malaikat, kiri syaitan, iblis dan the friend, dia punya kawan-kawan. Maka kerja dia ni malaikat akan bisikkan kepada kita untuk taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau syaitan, dia akan membisikkan kepada kita untuk langgar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bangun tidur, malaikat kata bangun tahajud. Syaitan kata let lu baru pukul 4, tambah sikit lagi setengah jam, tambah setengah jam lagi. Malaikat kata bangun pukul 4.30. Dia kata let lu 4.30 baru. Sampai subuh tak jadi tahajud. Jadi syaitan itu dia akan selalu bisik sebelah kiri, malaikat akan selalu bisik sebelah kanan. Maka sabar itu apa sebenarnya? Di sinilah beliau mengatakan bahawasanya sabar itu adalah suatu ungkapan dari ikutnya hati untuk cenderung kepada nasihat malaikat, dan teguhnya dan tetapnya hati kamu mengikuti nasihat malaikat waktu itu. Itulah yang namanya sabar. Ungkapan hati untuk mengikut, ungkapan hati untuk ikutnya seseorang kepada nasihat malaikat. Sebab 24 jam ni malaikat duduk kat sini. Sekarang pun ada malaikat duduk kat sini, syaitan duduk kat sebelah sini. Maka kita tengah mengaji, syaitan malaikat mengatakan, Fauzi ngaji dengan tazkirah, buka mata. Syaitan kata tutup matalah. Kalau Fauzi buka mata, berarti Fauzi dah sabar untuk duduk di majlis ilmu dengan buka mata. Dah, tu settle. Malaikat bisik lagi, dengar dengan fokus ucapan gurumu. Syaitan kata tak payah dengar, tak apa, tak payah fokus sembang dengan orang lain. Dengar, sabar. Faham? Dengar, sabar. Tak dengar, tak sabar. Faham? 24 jam macam tu. Lepas tu malaikat kata lagi, dengar, dah sabar, dah dengar, dah fokus,
Malaikat kata, dengar sampai habis. Syaitan kata, tak payah dengar sampai habis. Dengar sikit je. Kalau kita dengar sampai habis, bermakna kita sabar. Faham? Jadi, setiap cenderungnya hati, ungkapan hati seseorang untuk ikut kepada nasihat malaikat waktu itu, itulah yang namanya sabar. Maka macam mana nak dapat sabar ni? Nak dapat sabar ni macam mana? Fasbir kama sabara ulul azmi. Allah kata, fasbir, sabarlah engkau wahai Muhammad, kama sabara ulul azmi minar rusul. Siapa ulul azmi minar rusul? Pendahulu-pendahulu Nabi dulu. Jadi kalau kita nak sabar, kita kena tengok orang-orang terdahulu. Macam mana kita nak sabar ketika mencari ilmu, rasa mengantuk lah, rasa apalah. Kita tengok pengorbanan ulama-ulama terdahulu, pergi ke untuk dapatkan satu hadis je. Untuk dapatkan satu hadis, dengan satu hadis je tu pun daripada Iraq kena pergi ke Mekah, dari Mekah kena pergi ke Palestin untuk mendengarkan satu hadis je. Kita sekarang duduk dalam satu majlis, bukan satu, bukan cuma hadis, ayat Quran pun dapat kita pelajari. Maka kita kena bersyukur, sangat-sangat kita kena bersyukur. Jadi ulama mengatakan sebab apa kita ni susah nak sabar, kita ni rasa macam payahlah nak sabar. Maka ulama mengatakan kita tak sabar ni sebab perasaan kita, manusia yang paling berat ujian dia tu adalah kita. Kitalah manusia yang paling berat sekali ujian. Itu di antara penyakit kenapa kita tak dapat nak sabar. Tetapi bila kita tengok macam mana para ulama-ulama terdahulu, mereka, kehidupan mereka, ia berkelana mencari ilmu, ada masalah yang datang kepada mereka, maka kita tengok orang-orang terdahulu. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, kama sabaru ulul azmi. Maka kita rasakan dalam diri kita bahawasanya ada orang yang lebih susah daripada saya. Orang dulu macam mana dia, cara dia untuk melanjutkan kehidupan dia, tetapi dia boleh berjaya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia boleh berjaya mengharungi kehidupan dia dengan sabar. Maka kita akan dapat sabar. Tetapi apabila kita rasa bahawasanya ujian yang Allah berikan kepada kita ni, kita yang paling berat ujian dia. Tak ada dah orang paling berat, saya yang paling berat sekali. Paling banyak kerja saya. Kau sikit, aku banyak. Bila kita rasa macam tu. Tapi bila kita tengok orang sebelum kita, dia lagi banyak kerja daripada kita, dia boleh je buat. So maka kita akan dapat rasa sabar tu. Faham? Memang sabar ni berat, tetapi kita ingat firman Allah Subhanahu Wa Taala. Memang orang kata, Ustaz, semua orang boleh sabar, tapi sabar semua ada batas tak? Sampai masanya gitu. Orang kata kat saya lah. Tapi kita kena tengok, sabar. Apakah hadiah daripada kesabaran? Malaikat tunggu kita di depan, tunggu orang beriman tu di depan syurga. Malaikat kata apa? Salamun alaikum bima sabartum. Selamat kepada engkau sebab engkau di dunia telah sabar, berjaya untuk sabar. So daripada kata-kata ayat ini, ulama mengatakan, cuba engkau bayangkan kalau engkau tidak sabar di dunia, di manakah tempatmu? Sebab syurga ni untuk orang sabar saja. Orang tak sabar kat mana tempat dia? Fikir sendiri, Fauzi. Okey? Jadi syurga ni memang Allah ciptakan untuk orang-orang sabar. Jadi apa-apa yang datang kepada diri kita, masalah yang datang kepada diri kita, tekanan kerja, masalah dekat rumah, masalah dekat tempat kerja, masalah dekat dengan orang masjid, masalah dengan dalam kereta, ada orang nak langgar, ada orang bawa macam hare. Jadi semua tu
kan, kita lalui semua benda tu kan, dan ketika tu kita ingat ada malaikat yang selalu bersama dengan kita dan ada selalu setan yang bersama dengan kita kan. Setan kata, kau pergi kejar dia kan, kau pergi bagi parang kat dia. Malaikat kata, sabar. Macam tu. Jadi bila kita fikir, oh, kalau aku sabar, aku biar. Kalau aku sabar, nanti malaikat akan panggil aku, salamun alaikum bima sabartu. Tempat aku dekat syurga sebab aku bersabar. Tapi kalau aku pergi kejar dia, aku pergi bunuh dia, masuk kat neraka. Faham? Jadi setiap masalah yang datang kepada diri kita, apa pun tu, memang ujian ni datang dari Allah, dan Allah nak tinggikan derajat kita. Tetapi kita lulus ke tak lulus, lulus ke tak lulus tu dengan sabar ni lah. Datang ujian, tak sabar, nak berhentilah, apalah, segala macam tu. Ada nak cuti lah, apalah, ada masalah, stres lah, apalah. Tak sabar, tempat kat mana? Kita fikir macam tu. So kita boleh sabar. Happy saja jalani ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala beri ni, sebab Allah Subhanahu Wa Taala beri ujian kepada kita. Kita kan biasa dengar Allah beri ujian ni sebab Allah nak angkat derajat saya. Apa maksud dari kata-kata tu? Ni penjelasan dia. Bila Allah beri kita ujian, so sebenarnya Allah nak kita sabar. Bila kita sabar, maka kita akan dapat salamun alaikum bima sabartum. Masuk syurga orang yang sabar ni. Kalau orang tak sabar, tempat dia kat mana? Sebab hanya ke akhirat nanti akan ada dua saja, fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir. Satu masuk syurga, satu masuk neraka. Syurga ni ingat untuk orang sabar saja. Kesenangan, kebahagiaan, ketenangan, ini hanya untuk orang yang sabar saja. Orang yang tak sabar, silakan pergi ke tempat lain, bukan ini tempat anda. Sebab kalau anda yang ada sifat tak sabar tu duduk dekat sini, akan merosak orang kat sini. Faham? Sebab tu Allah SWT tak gabungkan antara orang kafir dengan orang yang beriman. Allah Subhanahu Wa Taala zat yang maha adil. Allah Subhanahu Wa Taala tahu mana nak letak hamba dia. Ada hamba dia yang sabar, ada hamba dia yang kurang sabar. Bila kurang sabar, kurang derajat dia. Bila tak sabar, tak ada derajat dia. Faham? Maka kita usahakan dalam diri kita, bagaimana kita ciptakan rasa sabar dengan kita rasakan bahawa setiap waktu 24 jam akan ada malaikat yang selalu bisik kita untuk buat kebaikan, dan setan akan selalu bisik kita untuk buat kejahatan. Contoh, duduk-duduk kat kedai makan, ada orang lalu. Setan kata, malaikat kata, jangan tengok, tundukkan pandangan. Kita tunduk pandangan, kita sabar. Kalau kita dengar kata setan kata, woi, sekali ni je, esok dia tak lalu dah. Kita nak ikut yang mana? Kalau kita sabar dengan menundukkan pandangan kita, so kita termasuk orang yang sabar. Dan ganjaran orang sabar tu adalah salamun alaikum bima sabartum. Setiap apa yang datang kepada kita, maka kita hadapilah dengan tersenyum, dan kita rasakan bahawasanya ini adalah satu jalan yang Allah Subhanahu Wa Taala nak letakkan kita ke dalam derajat yang sangat tinggi. Faham? Maka bersabarlah. Tetapi kita kena faham, ketika kita mendengar perkataan sabar, maka di situ kita akan merasakan satu beban yang sangat berat. Maka ketika berat tu datang, maka kita buang dengan kita rasakan bahawasanya ini adalah satu hadiah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dulu ada seorang ulama, anak dia mati, meninggal dunia, dia kata alhamdulillah. Boleh bayang, anak meninggal dia kata alhamdulillah. Biasanya orang mati sebut apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un kan. Tetapi dia, anak dia meninggal, bukan sakit, meninggal, tak ada terus, jumpa kat akhirat nanti, dia mengatakan alhamdulillah. Sebab apa? Dia tahu bahawa ini adalah ujian dari Allah, dan saya sabar menerima ujian ini, maka derajatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang tu kita tak faham kan, gila, orang nak mati dia bersyukur, nampak sangat benci kan anak. Bukan. Ujian yang Allah berikan kepada dia itu adalah dia tahu ini adalah satu
jalan untuk Allah Subhanahu Wa Taala angkat derajat kita. Faham? Fauzi dan Nazmi, semua faham? Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimin ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ighfir lana ma madha ya wasi'al karamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubatan taghsil kulli haubatan wastur lana al-awrati wa aminir rawati ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna waghfir li walidina Rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasairil khillali ya Rabbana a'tarafna bi annana aqtarafna wa ananna asrafna ala ladha asrafna sallu waju Lammanna la biktisabi minna bil Mustafa Rasuli nahda bi kulli suli. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.